Cara-cara kita nak guna tester ni, kita sambungkan warna yang positif ni, warna merah, dan yang negatif ni, nampak? Yang negatif ni, lambang negatif dengan warna hitam. Okey, dia nyala kat sini. Okey, kita pergi kat sini tengok. Iris kawan kita tu yang dia juga tu suspek bateri lah. So macam mana kita kat sini kita ada satu bateri tester. Okay, buat bateri tester, kita nak check lah berapa dia punya volt dia, voltage dia. Okay, kat sini kita tengok ada lah dia punya maklumat-maklumat dia. Sepatutnya bateri ni dia boleh pergi 12 volt untuk nominal voltage, voltage biasa lah 12 volt. Lepas tu 20 H upgrade capacity, 40 AH. Okay, reverse capacity 71 min, cool crank amps 430 ampere. Okay, sini kita ada bateri tester. Cara-cara kita nak guna bateri tester ni, kita sambungkan warna yang positif ni warna merah, dan yang negatif ni, nampak? Yang negatif ni lambang negatif dengan warna hitam. Okey, dia nyala kat sini. Okey, kita pergi kat sini tengok main menu dia. Quick test, battery in vehicle, out of vehicle, review data, print data dan system setup. So kita pergi terus kepada quick test. Kita tekan enter. Okay, input AH value, plus input the AHR value in the label of the battery. Okay, kat sini kita tengok dia suruh masukkan berapa. So kat sini kita tengok nampak AH tadi 45, maksudnya kat sini ada 45, ada 50. Berbeza, ikut beza mengikut bateri lah masing-masing. So kita tengok sini 45 AH. AH apa maksudnya? MP hour. Okey, ni kawan tolong kawan tu. Okey, 45 AH. Tengok sini 45 AH lah. Baru. Lepas tu kita tekan lah. Tekan A kita. Tahu lah, dua tahun. 2 tahun lebih lah. Dah keluar dah. So, SO, ingat charge retest. Maknanya dia suruh charge lah, dia suruh kita charge. Oh, kalau nak charge dulu pun boleh juga. Kan, tapi dia punya, tengok keadaan bateri ni nampak kembung. Betul? Bateri dapat kembung. Adakah dia original kembung? Okay, so apa pendapat kawan kita? So kawan kita kata tukar bateri baru lah. Okay, walaupun kita boleh charge dan kita boleh retest balik, okay, tapi kita rasa kita better kita tukar lah. Tukar terus. Okay, so ni Proton ni jenis camel lah, bateri camel. Bateri camel ni. So tak ada apalah, kita tukar je lah. Kan? Tukar lah. So ni apa SOS ni? State of health. Kesihatan dia, tak kesihatan. Tak kesihatan dia. State of health. 2% je. Dia ni 55 CCA je. Bukannya 100 kali. Tidak. Dia ada satu lagi SOC. State of charge. SOC apa? State of charge. State of charge. Charge yang ada dalam tu. Charge dalam tu ada kosong langsung. 0%. 0% langsung ni.
So kita nak cari boleh, tapi tengok kadang-kadang berita gini tembung tembung sendiri. So jom kita tukar berita gini, insyaAllah. Tukar baru. Okay, let's go.